pagi, bangun pagi, bangun pagi. Level of hate. Malas gila nak pergi kerja kan. Jadi you have to really suka kerja ni. Pada cari kerja yang kita suka. Yes. Jadi kita rasa macam tak kerja pun. Because you like it. Zaman sekarang ni dia Wi-Fi Muzik dia tak sampai. Okay, aku nanya sekejap.